sebagai kesembuhan dalam malis al-muni insyaAllah kita baca sikit insyaAllah pada muka surat tujuh dulu yang last bawah tu berkata Imam Al-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu surat tujuh bawah sekali insyaAllah Bismillahirrahmanirrahim بركتا إمام الشافعي رضي الله تعالى عنه قال المؤلف حفظه الله تعالى ورعاه نفعنا الله به وبعلومه في الدارين امين رب العالمين بركتا إمام الشافعي رضي الله عنه يريد المرء ان يعطى مناه ويأبى الله إلا ما أراد يقول المرء قايدتي فائدتي ومالي وتقوى الله أفضل ما استفاد Artinya berkehendak setiap orang bahawa dikabulkan semua keinginannya kita semua ni macam-macam hajat. Hajat dunia ada, hajat, hajat akhirat pun ada, semua kita terangin. Lepas kita sebutkan bahawasanya di antara kelebihan orang-orang yang selawat kepada Nabi SAW seratus kali maka Allah Ta'ala akan tunaikan hajatnya sebanyak seratus hajat. Iaitu tujuh puluh hajat di dunia dan juga tujuh puluh hajat akhirat dan juga tiga puluh hajat dunia. Itu kalau baru seratus Macam mana kalau orang yang mana Selawatnya banyak Masya Allah ha, maksudnya di sini Lagi banyak kita selawat Lagi banyaklah keinginan kita ni akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu SWT Kita ni hajat yang kita minta insya Allah. Kalau kita minta sungguh-sungguh Di antara syarat doa ialah yakin Doa kita akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu SWT Dan Dulu apa Nak, nak ni Tuhan bagi nak kahwin Tuhan bagi kahwin Allah, ha? Lepas kahwin nak anak Tuhan bagi anak Nak ni Tuhan bagi Macam-macam ha? yang kita minta insyaAllah semua Tuhan bagi Cuma sekarang ni yang Tuhan minta Kita kita buat tak? Tuhan minta supaya kita ni sungguh-sungguh Beribadah Kepada Allah Ta'ala Tanpa melakukan syirik Mudah-mudahan kita tidak terkenalah sama ada Syirik yang besar ataupun syirik yang Kofi yang syirik yang khafi ni dia Nabi kata lebih halus daripada langkahan semut. Pernah tengok semut langkah? Kok dia ada topong semut langkah macam mana? Tu Nabi kata wa ya -wa, wa akhfa min dabibin naml. Syirik yang kecil tu ramai yang tak perasan. Kerana dia lebih halus daripada langkahan semut. Kan kita pun tak nak tengok semut langkah macam mana kan? Tapi Nabi takbirkan masya-Allah. Kan? Cuba buat kajian tengok sekali. Maka Nabi kata apa? Siapa yang baca? Allahumma salli ala Muhammad. wa atubu. Allahumma inni na'udzu na bika an usyrika bika syai'an na'lamu wa astaghfiruka lima la na'lamu na lima la a'lamu. Kita pengelar ramai-ramai kita baca sama-sama. Allahumma inna na'udzu na bika an nusyrika bika شيئا نعلمه ونستغفرك من كل شيء اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا لا نعلمه ونعوذ بك الله أكبر ونستغفرك من كل شيء نعلم لا نعلمه Lagi. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika syai'an la na'lamuh na wa nastaghfiruka lima ya'lamuh ya, ya Allah kami minta lindung Ya Allah daripada kami melakukan syirik sedangkan kami tidak tahu itu syirik dan kita, kami minta ampun, ampun kepadamu ya Allah daripada melakukan syirik sedangkan kami mengetahui itu syirik. Itu doanya baca hari itu insyaallah untuk mengelakkan daripada syirik yang yang kecil ataupun syirik yang khafi. Berkehendak artinya uh, berkehendak setiap orang bahawa dia kabulkan semua keinginannya sedangkan Allah enggan memberi melainkan barang dia kehendaki. Macam-macam hajat kita minta tapi belum Allah Taala berikan waktunya lagi. Kan? Maka orang yang cerdik dia akan serah waktu Allah kabulkan sebut serah kepada Allah Taala. Berkata seseorang ini harta dan hasil usahaku. Sedangkan takwa kepada Allah adalah sebaik-baik yang dihasilkan. Maksud di sini rangka iman Syafi'i ini mengatakan bahawasanya ramai orang seronok dengan penghasilan harta benda. Dia kumpulkan duit dalam bank, dalam kereta, rumah sebagainya tapi dia tak rasa tak, tak rasa sedih kalau satu amalan taqwa tersebut dia terlepas ataupun dia tak berjaya kumpulkan dia tak rasa sedih kalau tinggal sembahyang sunat contohnya ni masalah sedangkan dia akan sedih kalau kata barang tersebut hilang pada dia handset jatuh Allah salah dah gosok gosok sungguh kan nah, tapi hari ini terlepas baca Al-Quran pun tak rasa sedih. Terlepas semayang sunat, terlepas semayang berjemaah, tak rasa sedih. Ini Imam Syafi'i nak beritahu kata apa? Manusia itu banyak terikat hatinya dengan dunia. Sebab tu kita minta doa kepada Allah. Allahumma nazih. Kita bagi doa. Allahumma nazih qalbi. Ataupun qulubana. Ramai-ramai. Ya Allah bersihkan hati kami ya Allah. Anit ta'alluqi biman dunak. Daripada kami ni bersangkut paut dengan selain daripada mu ya Allah. Ya Allah. Wajahani min kal min tohebuhum bayohebunak dan ya Allah jadikan kami di antara kaum yang saling berkasih sayang dan juga kasih kepada Mu ya Allah. Doa nanti nanti kita fawwad insya Allah. Doa tu baca insya Allah untuk mengelakkan kita ni asa ada taaluk dengan dunia. Doa buang dunia daripada jiwa kita ini. Dan telah berkata Al Imam Busiri radhiyallahu anhu وتزود التقوى فإن لم تستطع فمن الصلاة على النبي تزودي صلى عليه الله إن, صل من صلى عليه زخيرة لن تنفري أرتنا جديك الله تقوى sebagai bekal Maka jika engkau tidak mampu melakukannya Maka jadikanlah selawat itu sebagai bekal Taqwa ni banyak Dalam erti kata taqwa tersebut Kita ni semayang sunat Beramal soleh taqwa juga Ha, bertakwa tu juga semayang sunat Takwa ni baca Quran Takwa ni kita bersedekah Apa saja bentuk amal soleh Ada dalam erti takwa Kadang-kadang nak semayang sunat Rasa berat Kadang-kadang nak sedekah pun rasa berat Kadang-kadang nak baca Quran pun rasa berat, Kata Imam Bosri jangan tinggal Selawat kamu kepada Nabi SAW ha, Sebab tu kita kena pujuk Yang mana grup apa, apa Maris Nabawi kita ni Anugerah Nabawi Ha, jadi semua kena pujuk diri ni. Masing-masing kena habiskan seribu kali selawat. Dulu kita bagi seratus, tiga ratus. Kali ini setiap orang kena seribu lah. Itu sampai masalah kita di akhir zaman ha, kena pujuk-pujuk diri insyaAllah. Seribu, seribu, seribu. kemudian nak tidur pula sekejap lagi paling lekeh pun seratus lah. Ha, dah selesai siang sebelum selesai nak tidur pula tarik pula seratus. Jadi kat mana pun Adanya bekal kita ni... Daripada pagi... Bangun tidur kita selawat. Tengah kita buat kerja Semua ni selawat lagi. Nak tidur lagi pun... Selawat lagi. Itu sebagai bekal kita ni. Semoga rahmat Allah... Tercurah atasnya. Lagi banyak kita selawat... Lagi banyaklah... Limpahan rahmat Allah Ta'ala... Tercurah ke atas kita. Kerana sesungguhnya... Orang yang membacakan selawat... Ke atas baginda... Sallallahu alaihi wasallam... Akan mendapat simpanan pahala yang tidak akan habis. Kenapa? Kenapa kenapa kita mesti mengatakan dapat pahala yang tak akan habis? Karena apa amalan kita ni bainal qabuli war radd. Semua amalan kita ni sembang kita buat, pengajian kita buat, sedekah yang kita buat, bacaan Quran yang kita buat tak pasti lagi Tuhan terima ataupun tidak. Illa salat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa innaha maqbulun maqbulatun la la turaddu kecuali selawat kepada Nabi SAW pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu tidak akan tertolak sekalipun kita selawat dalam keadaan riak ni apa dok maklum dalam grup ni selawat 1000 2000 riak ni riak apa riak lah selawat saja dibenarkan kata para ulama kenapa nak ajak orang lain nak ajak orang lain juga selawat ini salah satu di antara amalan yang boleh kita riak apabila melakukan amal soleh di antaranya selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini perjuangan sebenarnya, perjuangan di akhir zaman. Ajak diri, ajak keluarga. Kan? Ajak masyarakat semua ni untuk selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perjuangan di akhir zaman. Kan? <tuh> Kau senang eh? Sebab tu dalam pagi tadi saya baca kitab apa tu? Apa nama pagi? Kitab Wasiat Ahli Waris kita ni nak pesan nampak untuk al waris ni baca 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 lagi pesan rupanya kena pesan ke al waris kena rajin semayang sunat kena rajin selawat kena rajin wudia masya Allah bermaksud apabila kita nak pesan kepada orang kita juga kena buat sampai tahap macam tu sekali lah jadi di antaranya pesan kepada anak-anak kita ni wahai anak-anakku setelah mana aku meninggal dunia contoh wahai cucu-cucuku setelah mana aku meninggal dunia pastikan hidupmu sentiasa berselawat kepada Nabi SAW sampai macam tu sekali dia pesan kan hmm? atau para salafus soleh sebutkan telah berkata Sahal Ibn Abdullah radhiyallahu taala anhu as-Tusturi al-Tusturi radhiyallahu anhu alamatun hubbillah hubbil Quran wa alamatun hubbil Quran hubbin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alamatun hubbin Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbis sunnati. wa alamatun hubbillah wa hubbil Quran وحب النبي صلى الله عليه وسلم وحب السنة وحب حب الاخرة وعلامة حب الاخرة ان يحب نفسه وعلامة حب نفسه ان يبغض الدنيا وعلامة بغض الدنيا ان لا يأخذ منها الا الزاد والبلغة الله اكبر Artinya تاندا من شنتي الله اتو الى كان القران Betul ke kamu kecinta Allah ni? Tengok kamu baca Quran banyak mana hari ni? Allah Akbar. Ha? Sebab tu pagi-pagi paling kurang baca Yasin. Lepas asa kita akan baca pula Waqi'ah. Malam pula kita akan baca Al-Mulk dan juga surah As-Sajadah. Itu surah-surah harian kita. Adapun bacaan yang wirid kita sendiri. Maka jangan tinggal. Jangan sampai kita termasuk di kalangan kelompok yang mana Allah Nabi mengadu kepada Allah, ya Rab inna qamit taqzu hadzal Qur'ana mahjura Tuhan. Sesungguhnya kaumku ini menjadikan Al-Quran sebagai barang peninggalan mereka. Quran ada tapi tak dibaca. Dan duduklah dalam handset. Eh? Quran macam-macam jenis ke rumah tak baca juga. Yang dia baca WhatsApp. Yang dia baca Facebook. Ini tanda-tanda umat semakin jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nak kenal dia umat jauh dengan Allah macam mana? Tinggalkan Quran. Ya, naudzubillah Dan tanda-tanda dan kadang-kadang bukan kata umat, orang dalam rumah kita sendiri pun pun menjauhkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan tidak membaca Al-Quranul Karim. hatta disebutkan pada kata guru-guru kalaulah kita ni tak sempat nak buka Quran, dalam handset pun ada software pun tak sempat maka duduklah ketika mana dalam perjalanan kamu ni habiskanlah qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad Allah nah, tu paling kurang gantikan balik 100 kali masyaallah kalau Quran tak sempat nak bacalah nah, tapi ada orang masyaallah dia sempat buka Quran dia sempat lagi baca qul Allah dia, dia sempat lagi selawat dia sempat lagi sedekah itu tandanya hidupnya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala jaga-jaga jangan sampai semua tak dan Allah tak dan lah hari ni baca Quran lupa kalut aja Allah tak lupa pula ni. Hmm. Itu tanda apa? Tanda Tuhan juga berpaling daripada kita. Sebab kita berpaling daripada Allah. Hmm? Dan tanda-tanda mencintai Al-Quran itu ialah cintakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia jadi macam ni. Dia akan jadi saling kait di antara satu sama lain. Orang yang dalam hatinya kalau betul-betul dia ada cinta dengan Nabi dia akan baca Al-Quran. Tanda dia baca Al-Quran tu tanda dia cinta Allah, dia akan kait-kait-kait. Dan tanda mencintai Nabi Muhammad SAW itu ialah Cintakan sunnah baginda Nabi SAW Jadi, Daripada bawah kan? Bermaksud pada ini Hidup kita ni kena usahakan untuk amalkan sunnah Nabi SAW Bagaimana nak masuk rumah, bagaimana nak keluar rumah Bagaimana dengan makan, minum semua itu Bila sunnah Nabi kita amalkan Tanda kita cinta Nabi SAW Apabila tanda kita cinta Nabi SAW Kita akan baca Quran Tanda kita baca Quran tu adalah tanda kita cinta kepada Allah Taala. Bermula daripada apa? Bermula daripada bawah. Sebab tu juga kita sebutkan juga bermula daripada adab. Orang yang menjaga adab, sukakan adab ini dia akan mampu menjaga sunat, benda-benda sunat. Kan? Apabila dia dia suka buat benda-benda sunat, insya-Allah benda yang fardu dia akan jaga. Apabila benda yang fardu dia akan jaga Maka dia akan jaga benda-benda yang diharamkan oleh Allah Ta'ala Mula pada bawah Ataupun nak mula pada atas pun boleh Orang yang tak heran dengan benda yang Allah haramkan Dia akan buat mudah-mudah dengan benda fardu Alah tak apa isyak lambat lagi Zuhur pukul 3.30 setengah boleh semayang Dia akan mudah-mudah dengan benda fardu Bila mudah-mudah dengan benda fardu Dia akan mudah-mudah dengan benda sunat Allah Sunat je pun Tak buat tak apa bila bermudah-mudah dengan benda sunat Dia akan bermudah-mudah dengan adab Allah. Bukan wajib adab je pun Nampak eh? Sama ada nak tarik benda bawah naik ke atas Ataupun bawah ke ni Semuanya saling <coughs> terkait di antara Satu sama lain Macam ni juga Cinta sunnah tanda dicinta cinta Nabi Cinta Nabi ha, Bermaksud dia ni akan baca Quran Bila baca Quran tu tanda dicinta cinta kepada Allah SWT dan tanda-tanda mencintai Allah dan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan cinta kepada sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ialah cintakan akhirat. sebab tu syaitan ni dia akan buat supaya manusia ni benci kepada akhirat ataupun tidak yakin kepada akhirat. Ya eh, betul ke kamu buat ni akan jumpa Nabi dalam syurga ke tak? Betul ke buat ni masuk syurga? Dia akan buat kita ni rasa ragu-ragu apabila nak beribadah menyebabkan kita akan ragu-ragu ataupun benci kepada akhirat. Dan tanda-tanda mencintai akhirat itu ialah bahawa dia cinta kepada dirinya. Apa tanda kita cinta kepada dirinya? Kita jaga jangan sampai daripada kita melakukan maksiat kepada Allah Taala. jaga mulut daripada kata kepada orang, jaga telinga daripada mendengar gosip, jaga mata daripada tengok perkara-perkara yang tidak sepatutnya ha, Jaga mata daripada meremeh temehkan orang Pandang rendah pada orang Itu tanda kita ni cinta pada akhirat Jaga sungguh diri kita ni Dan tanda-tanda mencintai dirinya ialah Itu ialah bahawa dia bencikan dunia Hmm? Dan tanda-tanda bencikan dunia itu Ialah bahawa dia tidak mengambil daripadanya Melainkan sebagai bekal dan belanja diri sahaja Allahuakbar nah? Ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebab tu guru saya mengatakan bahawasanya kenapa orang-orang salafus salih orang-orang yang wara orang-orang salih ini mereka ni rasa tak seronok dengan dunia ni macam tak ada apa. Kan? Pernah kita ceritakan kepada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad masa balik kedah baru ni pergi haul mula cerita pasal Habib Ali Batu Bahar. Kan? beliau ni masya-Allah orang-orang yang mana kalau bagi duit tak boleh pegang lama-lama. Dia nak habis juga. Ni yang tembik ni, tembik ni. Ana banyak lagi. Banyak lagi dalam bilik. Padahal tak ada pun. Tapi kira nak habis Tak boleh pegang duit lama-lama. Mendan -lama. ni juga saya pernah tengok Pak Sumit. Pak Sumit di Kedah. Yang mana satu hari tu <coughs> saya pergi ziarah. Uh, apa bawa rombongan daripada Negeri Sembilan kan cerita tu ni satu bah pergi bila nak balik orang pakai bagi bagilah kumpul-kumpul duit dapatlah RM50 tebal tu not tu tunjuk tu Terbaik juga lah kita tengok dengan mata sendiri. Esok tu saya pergi pula. Kan? Bawa kawan-kawan yang lain. Kemudian Pak Sumit buat keluarkan duit. Ish, duit ni saya tak dia pegang banyak-banyak ni. Orang macam saya ni pegang banyak-banyak takut. Takut masuk dalam hati ni habis ibadah saya ni. Allahuakbar. Kita dengar ah masya-Allah. Jadi dia buat macam mana? Bagi dekat pada pembantu dia tolong ambil duit ni buat kebajikan. Saya takut pegang duit banyak-banyak ni, takut masuk dalam hati. Itu orang-orang yang mana mereka ni takut kalau masuk dalam hati. Sebab tu kadang-kadang ah bukan kadang kadang Ustaz Fadli Yusuf rahimahullah yang selalu dakwah di Sabah tu. Sahabat saya ni lepas kuliah dia pun masuk Kalau duit sagu hati tu masuk dalam mana? Dalam poket atas ni belah kiri. Dia pun keluar cepat-cepat. Ni jangan buah kat atas bahaya sebab dekat dengan hati ni. Duit tak bawah. <laughs> takut masuklah hati yang oh, masya Allah ambil tahu tu dia apa? tak, kan? kalau kata semua tu atas masing-masing lah kan? Jadi, kalau kata handbag Alhamdulillah kita tak bawa kan <guluh> dompet Alhamdulillah tak bawa tak masuklah hati dunia ni kalau masuklah hati habis semua kan? nak uzubillah mizalik jadi biar ada di tangan jangan sampai di hati. Jadi mudah-mudahan insya-Allah dapatlah sedikit manfaat pada malam ni supaya hidup kita ni ada tujuan dia, ada matlamat dia. Hidup kita ni bukan kita nak cinta pada dunia, tapi nak bawa kepada akhirat. Dalam perjalanan nak bawa akhirat tu kita nak kutip lah. Ha, kutip amalkan sunnah Nabi, kita nak selawat Nabi, kita nak baca Quran. Kita nak kutip mana dan. Dah sekarang semua sampai juga di nanti di akhirat. Ha, yang mana sempat kutip, kita kutip lah. Kutip, kutip, kutip baik-baik, tiba-tiba kelekat juga yang duri-duri, lekat -duri, juga yang busuk-busuk, ha, campak cepat-cepat buang cepat-cepat supaya apa supaya kita bawa bertemu sampai destinasi kita tu dalam keadaan wangi dalam keadaan selamat dalam keadaan tenang insyaallah dan tidak ada gangguan-gangguan wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'la <tuh>